الحمد لله نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شر أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيبنا وشفينا وقدوتنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين. برعلم العلماء تنتهي yang sangat saya sekalian. أن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله عليه وسلم قال لما خلق الله الجنة قال لجبريل اذهب فانظر اليها فذهب فنظر اليها ثم جاء فقال اي ربي وعزتك لا يسمع بها احد الا دخلها ثم حفى بالمكاره ثم قال يا جبريل اذهب فانظر اليها فذهب فنظر اليها ثم جاء فقال اي ربي وعزتك لقد خشيت ألا يدخلها أحد. قال فلما خلق الله النار قال يا جبريل اذهب فانظر إليها فذهب فنظر إليها ثم جاء فقال ربي وعزتك لا يسمع بها أحد فيدخلها فحفى بالشهوات ثم قال يا جبريل اذهب فنظر إليها فذهب فنظر إليها ثم جاء فقال أي ربي وعزتك لقد خشيت أن لا يبقى أحد إلا دخلها حضرين حضرات رحمكم الله setelah mana Allah menciptakan surga dan neraka Allah memerintahkan Jibril alaihi salam supaya melihat syurga. Kemudian Jibril menyatakan kepada Allah tidak ada seseorang yang melihat syurga melainkan dia nak masuk ke dalam syurga. Kemudian Allah memerintahkan Jibril melingkungi meliputi syurga dengan perkara yang manusia tidak sukai. Kemudian Jibril menyatakan kepada Allah Demi, demi kebesaran-Mu wahai Tuhanku. Saya bimbang tidak ada seorang pun yang boleh memasuki syurga. Kemudian Allah memerintahkan Jibril melihat neraka. Kemudian Jibril menyatakan kepada Allah tidak ada seorang yang melihat neraka dia nak masuk ke dalam neraka. Kemudian Allah memerintahkan Jibril melingkungi atau meliputi neraka dengan perkara yang disukai oleh nafsu manusia. Kemudian Jibril menyatakan kepada Allah setelah diselesaikan arahan tersebut. Khashitu labiqa Allah yabqa ahadun illa dakhalaha saya bimbang kata jibril tidak ada seorang pun melainkan dia akan masuk ke dalam neraka tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan la yudkhilul ahadan amaluhul jannah wala yujiruhu minan nar wala illa birahmati minallahi tidak ada seseorang kata nabi sallallahu alaihi wasallam yang dimasukkan ke dalam syurga dijauhkan daripada neraka dengan amalan dia walaupun saya Melainkan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu dengan rahmat daripada Allah. Hadis yang kita baca dua hadis ini dia tidak menafikan iaitu amalan tentang ya tetapi hadis yang kedua menjelaskan kepada kita semua dengan penuh keinsafan kalau semata-mata saya dan kita semua kita nak bergantung kekuatan amalan kita masing-masing untuk dalam syurga datang rasa mampu ke tak mampu kita sama-sama muhasabah dengan kekuatan amalan kita masing-masing kita rasa mampu ke tak mampu sebab itulah hadirin hadat kita memerlukan kasih daripada Allah rahmat daripada Allah kalau tanpa rahmat daripada Allah Saya rasa saya tak lepas Kalau kita nak buat banding lah Tuan-tuan hadirin hadirat rahimakumullah Kalau kita nak banding Dengan sahabat Nabi SAW Kita rasa memang tak layak Kita nak banding sedekah Sedekah sahabat hadirin hadirat Dia sedekah semua bila mana diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Tuan-tuan Infak, sedekah Dia tak berkira Kita mungkin berkira lagi Ada satu tempat Saya mengajar Saya tak nak sebut lah tentang dia Bila mana saya pergi Hati untuk buka puasa Di surau Surau tersebut dipindahkan Ke satu lokasi lain Saya tanyalah dekat mana Dia kata tak jauh Dia kata ustaz Saya pun pergilah saya kata kenapa pindah Ceritanya Pemilik tanah dijual kepada seorang datuk Datuk ini diwakafkan tuan-tuan untuk surau dan tahfiz 3 eka Yang jual tanah tu mati Anak kepada yang jual tu bawa ke mahkamah Menyatakan jual beli bapak dia tu dan datuk tersebut tak betul saya ialah kita persoalkan juga tanah-tanah siapa kalau tanah bapak dia suka hati bapak dia Ma'is keluarkan arahan bubar jatuh kuasa surau jadi ustaz kita nak semayang adalah sekitar situ adalah surau jauh jadi Allah permudahkan buat satu surau Tiga bulan, empat bulan je Surau Surau dia pasang siap lah Surau tersebut diinfakkan Oleh seorang Dengan tanah seluas Iaitu satu eka Saya tengok rumah dia, rumah dia kecil je Yang infak tu Bila mana saya bawa isu ni Dalam seminggu, sebab saya mari seminggu je Esok saya nak balik lah. Bila mana saya bawa isu ni di berapa tempat Rupanya dia banyak berlaku Ayah, atuk dah wakafkan buat masjid Buat ini datang anak dia Hadirin hadirat Dia ambil balik tuan-tuan Alasannya tak ada hitam putih Yelah orang dulu wakaf Dia verbal Pakai mulut je Aku wakaf, aku wakaf, aku wakaf, aku wakaf bila mana tak ada hitam putih secara lisan hadirin hadrat kalau anak dia macam dia okey kalau anak dia macam Firaun Saya minta maaf tuan-tuan sebab Terengganu pun ada berlaku ni Selangor ya pun ada hadirin hadirat rahimakumullah Tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian kalau kita nak infak sahabat dia tak berkira tengok kita tuan-tuan yang ayah dah wakaf dah memang dah jelas ada saksinya anak kata tak ada mana bukti ayah saya wakaf ada satu masjid di Selangor saya rahsialah mak dia wakafkan tanah kepada masjid masjid dah ada tapi adalah lebihan besarlah anak dia Hadirin bawa ke mahkamah. Cerita timbalan pengerajai kita tak heran kata dia sebab kita dah warta dah. Bila mana diwartakan hadirin hadrat dia akan kalah. Saya tanya tahun lepas macam mana? Menang dia kata. Dalam proses dia tuntut di mahkamah tu dia kata takkan mak saya wakafkan banyak ni. Apa yang dibuat dibuat tuan-tuan shop lock rumah kedai kemudian diambil sewa bila mana mahkamah memutuskan hadirin hadirat tuan-tuan ia menjadi hak kepada masjid maks berarti segala sewa itu hadirin hadirat dia pergi pada masjid lah tapi mungkin masjid tak tuntut apa hadirin hadirat rahimakumullah tuan-tuan ia kalau nak dibandingkan tentang iman kita dengan iman para sahabat, tentang rasa okeylah, kita gagah juga. Tapi kita ambil contoh sebab saya nak kait-kait ni tentang perang badar. Perang badar ni pertembungan tentang Allah nak uji keimanan para sahabat yang telah ditarbiah dididik oleh Nabi. Pasal apa? Perang badai ni mempertemukan tuan-tuan keluarga dengan keluarga. Bertembung. Dalam peperangan tuan-tuan. Saya nak Abu Bakar bertemu dengan anak dia. Musa bin Umay bertemu dengan adik-beradik. Abu Ubaidah bertemu dengan bapak dia sendiri. Abu Ubaidah cerita, aku lari daripada bapak aku sebab tak nak bunuh bapak dia sendiri. Bapak dia cari dia untuk dibunuh akhirnya Abu Ubaidah bunuh bapak dia sendiri kita hari ni tuan-tuan tengok kekuatan iman tuan-tuan para sahabat saya minta maaf tuan-tuan kita hari ni kita hari ni setengahnya anak tak semayang tak apalah ha tuan-tuan biarlah hadirin hadirin semayang pukul tujuh Subuh pukul tujuh hadirin hadrat, empat pagi tak tidur lagi. Saya cerita betul ni. Tuan-tuan kenal Tuan Haji Husim Saleh? Tuan Haji Husim Saleh motivator, tuan-tuan. Duduk di Kelang lebih 40 tahun. Rasa masuk 50 tahun lah, tuan-tuan. Orang Terengganu, pasir panjang. Dia cerita kepada saya, dia kata, Ustaz, satu masa dia buat Tuan -tuan, program untuk pelajar sekolah mendengar. Kehadiran lebih daripada seribu. Seribu Dia tanya pelajar-pelajar ni Semayang tidur pukul berapa? Tidur di antara pukul dua, pukul empat Tanya subuh Inna dillah wa inna hilahi raji'u Okey ke tak okey tuan-tuan? Okey ke tak okey? K.O K.O Saya pernah tuan-tuan dipanggil Walaupun saya tak erti, dipanggil ceramah datang maulid Satu sekolah mendengar. Syahalam lah Sekolah rahsia Jadi saya minta izin Kepada guru besar dia Ustaz dia Saya nak tanya soalan Tanya soalan Soalan saya mudah je Saya kata cuba angkat tangan Pelajar lelaki Subuh pagi tadi Siapa yang semayang subuh tuan tahu berapa orang angkat Seorang je Seorang Okey ke tak okey Kan dia tak ada mak bapak Takkan ayah dia tak tegur Tak apalah kata mak dia ha. Anak bukan buat apa Main apa Yang apa ni Mobile legend hadirin hadap Moga-moga dapat tuan-tuan 4 juta Macam orang Terengganu <laughs> Ha Ha okey lah. Hadirin hadirat rahimah tengok tuan-tuan Lemah tuan-tuan Padahal kita tak diuji tuan-tuan sebagaimana sahabat. Sahabat bertembung dalam peperangan. Kita baru tegur. Faham? Tuan-tuan, minta maaf tuan-tuan. Saya cerita benda yang ada dalam dalam suat kabar. Tuan-tuan baca ke tak baca kisah Ustazah Asmat bin Harun. Dia tegur seorang YouTuber. Baca tak? Baca? Siapa-siapa tu tuan-tuan tahu lah. Ustazah Asmat dia tegur dan tak hadirin hadirat. Memang patut ditegur pun. Ada orang kata kenapa Zaza Asmat tak PM dia? Saya jawab, saya kata dah. Dia buat benda tu secara terbuka, dia tunjuk pada orang bermakna dia buat secara publik. Pada khalayak, tegur je secara publik juga. Kalau dia buat secara tertutup, kita tegur secara tertutup. Faham? Takkan dia tak ada suami. Takkan suami tak perhati anak pakai baju nampak pusat, isteri pakai baju nampak pusat, isteri pakai skirt. Okey ke tak okey, Haji? Oh, okey ke tak okey? KO. Santai. Sebab apa KO? Kalau suami tak tegak di atas maksiat isteri, apa kata Rasulullah tentang? Tak ada syurga. La yadkhulul jannah. Salah satu la yadkhulul jannah setengah hadis menyatakan nabi kata tiga tidak masuk ke dalam syurga tidak Allah melihat kepada mereka tidak Allah mensucikan mereka salah satu daripada tiga dayus dayus ni apa dayus membiarkan ahli keluarganya Bergelombang dengan dosa dia buat tak kisah akan banyak berlaku kan hadirin hadirat kalau kita nak bandinglah kalau kita mengharap kalau kita melihat pada konteks hadirin hadrat, kita dalam Ramadan, kita nak compare hadirin hadrat dengan para sahabat. Datang rasa, kita okey ke tak okey tuan-tuan? Kita lah, saya tuan-tuan, kita rasa. Okey dah ustaz, semalam saya di setia alam, balik seksyen tujuh. Saya <laughs> setuju. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. tuan, -tuan. Dia berasa. Malam tadi malam berapa? Malam 21. Malam ganjil. Ha, dia tanya kita apa malam ganjil ustaz? Lah, malam Lailatul Qadar bukan tadi malam Lailatul Qadar. Malam ganjil kan. Mana kita tahu malam tadi mungkin malam Lailatul Qadar? Rugi ke tak rugi tuan-tuan? Saya bukan kata salah. Tuan-tuan dengar baik-baik. Saya tak kata salah tuan-tuan Nabi section 7. Eh, yang maulah hadirin hadirat. Komplek PKNS. Tapi biar kita lihat keutamaannya tuan-tuan. Nak buat persiapan, biar kita buat sebelah siang. Malam bagi tahu isteri, bagi tahu suami. Awak jangan ganggu saya sepuluh yang terakhir. Kalau awak nak ajak saya pergi komplek, siang. Malam tak boleh. Tak boleh ke bang? Tak boleh. Tuan-tuan pergi lepas maghrib Tuan-tuan akan jam Sekarang ni tuan-tuan nak parking dekat komplek Mudah ke tak mudah tuan-tuan? Susah SACC separuh dah Tuan-tuan ha, SACC separuh Komplek ada lagi nazak Tuan-tuan parking dekat tasik Tuan-tuan pun pusing tuan-tuan Berasak nak turun hadiah satu hal Cari parking satu hal Sembilan setengah masuk ke dalam komplek buat tawaf dan tam berasak eh. sampai hadirin hadirat rahimakumullah ha, kita pergi tuan-tuan satu bus satu gerai kita minat situ ramai bini kata tak apa kita tunggu dulu tunggu takkan tak tahu orang pilih tuan-tuan sekejap je pakai lagi pukul berapa agak-agak balik Akhirnya hati nak dia kata apa? Tahun depan lah. Tahun depan. Inna dillah wa inna hilahi rajim. Akhir zaman. Kata Rasulullah. Kematian. Dia banyak bersifat apa tuan-tuan? Mengejut. Macam kita tengok bola. Dia panggil apa? Sudden death tuan-tuan. Tiba-tiba mati. Sungguh. Tempat saya tuan-tuan berlambak tuan-tuan yang meninggal dalam usia 48, 38, 46 hadirin hadirat rahimah kemuluah sungguh tuan sekarang ya ha. jadi kalau kita nak banding puasa kita, jauh dia kata ustaz tuan, -tuan nak banding apa lagi <tuan -tuan, nak banding baca Quran, kita nak banding dengan Imam Syafi'i, memang tak dadah Imam Syafi'i 60 kali tuan, tuan bermakna satu hari dua kali bulan Ramadan Tuan-tuan ha, nak -tuan banding dengan siapa? Rasa-rasa tuan-tuan Untuk melayukkan kita ni nak masuk syurga ni Hadirin hadirat hmm, Tak apalah Kan ada hadis kan Nabi sebut seorang lelaki ni Dia tanya Nabi Saya ni warahmatullah Yang sunat pun saya tak buat Saya buat yang wajib je ha, Ada khulul jannah. Adakah saya boleh masuk ke dalam syurga? Nabi kata boleh lah Tapi tuan-tuan jangan rasa letih Tuan-tuan Kalau semayang subuh pukul tujuh Semayang asah tuan-tuan 645. Okey kita. Tak masuk maghrib. La ilaha illallah. Yang boleh kita teguh kita teguh. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ha, kembali tuan-tuan. Kalau kita nak ambil baca Quran, jauh. Tuan-tuan ya. Jadi di sanalah tuan-tuan kita memerlukan rahmat daripada Allah. Di atas kekurangan kita hadirin hadirat rahimakum ya Allah. Walaupun saya tak buat ni, tak buat ni, tak buat ni, saya nak ya Allah masuk syurga. Dan bila mana kita nak masuk ke dalam syurga ni, saya ringkaskan tuan-tuan. Hadirin rahimakumullah. Dua minit. Dua cara tuan, tuan. Satu kena minta. Nabi pernah tanya sahabat. Hadirin hadirat rahimahumullah. Bagaimana tentang mereka dalam sembahyang? Sahabat kata aku, kami lepas tasyahud kami minta syurga. Allahumma inni as'aluka jannah wa a'udhu bika minanna. Kata sahabat. Maknanya minta ke tak minta? Minta tuan-tuan. Kena minta. Dan bila mana kita minta? jangan minta yang biasa-biasa. Fa idza sa'altumullah fasaluhu al-firdausa. Bila mana kita minta, tak tentu minta biasa-biasa tu tak minta firdaus. Soal Allah nak bagi ke tak bagi hal itu urusan lain. Kena minta hadirin hadirat rahimakumullah. Kena minta. Dalam hadis Nabi kata bagi siapa hadirin hadirat yang meminta yang meminta daripada Allah syurga tiga kali. Tiga sama Kemudian syurga akan berkata, "Waqalatil jannah. Rabbi adkhilhul jannah. Hei Tuhan, masukkan yang minta ke dalam syurga. Tiga kali. Kena minta lah. Tuan -tuan. Yang kedua, minta saja tak cukup. Kata Iman Razali, kalau orang minta syurga, hadirin hadat, dia tak beramal, dia orang gila. Tuan -tuan. dia orang gila. Memang gila lah. Tanya dia, mu nak masuk syurga? Semayang tak. Tuas sedap. Ha, dia, dia bawa hadis. Dia kata ustaz kan ada dalam hadis orang tu beramal dengan amal ahli neraka. Jarak dia dengan neraka sejekal lagi dia beramal ahli syurga. Dia masuk syurga. Ha, ustaz pun boleh tentu kata dia. Ha, ustaz mungkin sekarang ni beramal dengan ahli syurga. Sejekal lagi nak masuk ustaz beramal dengan ahli neraka. Ustaz masuk neraka saya masuk dalam syurga. Tentang. Tak apalah hadirin hadirat rahimahkumullah. Yang kedua, kita kena buatlah tuan-tuan ya hadirin hadirat sebut buat ini tuan-tuan hadirin hadirat benda yang paling cepat lah yang bawa kita semua ke dalam syurga berbakti pada mak bapak tuan-tuan kenapa saya sebut benda ni tuan-tuan ada beberapa kisah tapi tak sempat saya nak kongsi hadirin hadirat ya kisah seorang lelaki yang diuji oleh Allah stroke stroke tuan-tuan anak-anak tuan-tuan Anak dia ramai sebab dia bini dua tuan -tuan. <tie> -tuan. ha, Bini pun tolak jaga Bini pertama tolak jaga Anak-anak bini pertama pun tolak Tak nak jaga Sungguh, cerita betul tuan -tuan. Yang banyak dapat habuan Bini pertama Yang banyak diberikan apa-apa Anak daripada bini pertama Tapi bila mana bapak sakit tu, Tak nak jaga ha yang si isteri hantar mesej saya baca sebab dia tanya pandangan saya ni hantar mesej kalau awak nak ceraikan saya awak saya tak ada hati dah dengan awak <laughs> saya kata ha. okey ke tak okey haji macam tu tak okey bapak cantang dirawat dekat hospital yelah pakai driver kalau -kala berok Anak daripada isteri yang pertama ini telefon anak pada isteri yang kedua minta mari hospital. Uruskan bapak tuan-tuan hadirin hadirat yang buang air yang berak tu. Okey ke tak okey tuan-tuan? Cangkih macam mana pun Ramadan kamu. Bila mana kamu gagal berbakti kepada mak bapak kamu? Tak ah, ya. Sungguh. Sebab tu kena tengok balik Hadirin hadirat rahimakumullah. Ha ni nampak di kampung kan. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dia banyak cerita kan? Ha itulah sekolah daripada saya lah. Saya minta maaf kalau ada bahasa yang terkasar. Tantang semoga-moga kita dimasukkan semua dalam syurga. Bila mana kita masuk dalam syurga, malaikat bagi assalamu alaikum tibtum fatkhuluha khalidun. Malaikat kata selamat datanglah. Ha. Hadirin hadirat rahimat kan disambut neraka tak ada sambut. Neraka orang tengok tuan-tuan lari dah. Syurga ni syurga ni tuan-tuan kita rasa macam tuan-tuan pergi, tuan-tuan pandah. Tuan-tuan pergi, tuan-tuan ayong mo 13. Tuan-tuan duduk dekat luar tu tuan-tuan rasa apa? Kita rasa dah nyaman ni. Rasa dah ni. Masuk dalam kita rasa seronok. Neraka duduk dekat luar tuan-tuan rasa bahan. Orang tak ada tuan-tuan nak masuk neraka. Ha, jadi tentang dia sama samalah kita berdoa di bulan ramadan yang mulia ini kita dimasukkan oleh Allah ke dalam dalam syurga wallahu taala alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh